Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke rancangan Mali buat program bersama Amin Ledang. Ya, sekarang kita ada database. Kita ada medium isi rumah. Kita ada nombor kod keterangan. Ya, sini. Ada medium hasil. Pembayaran. Ni hasilnya sekali kot. Cik. Ni punca lah. Panggil benda sama je sebenarnya. Jadi saya nak kurangkan masalah duplicated dia. Lebih satu ada masalah satu pembelian, satu lagi belanja. Belanja kita belanja kat mana, kita dapat hasil tu dari mana. Kita panggil punca medium ni. Kita pakai tunai ke, cek ke, debit card ke kan. Jadi tu. Saya rasa saya nak buat satu baris saja benda ni. Ya. Bagi ada seminit lebih. Okay, tempat supaya kan. Tadi satu konsensi. Konsensi maksudnya kongsi bayar. Itu saja. Sip. Okay, sekarang dah sebaris. Dekat medium hasil. Terus saya ada buat dua table. Satu senarai belanja, satu senarai pendapatan. Jadi saya asingkan ikut table lah jawabnya. Sekarang ni saya rasa saya pening nak manage data ni. Saya ingat nak cantumkan saja. Jadi semua kod kita simpan dalam satu file namanya kod borang. Jadi mana dah. Sorry. Ada 1, 2, 3, 4 ni. Okay, kan kita cantumkan kod. Kita ambil 4 dulu. SQL. Ya.
Kita paste. Ya. Kan kita nak join empat table. Join table. Ya. Select. Kita ada ni. Ni. Ya. Bukan UMNO Union. Ya. Bersatu tiada satu. Gitu. Betul. Kita ada apa lah sini? Kod keterangan. Ya. Kod keterangan. Senarai. Senarai pendapatan. Ya, itu. Dan medium apa? Tukaran ni. Tukar duit. Ya. Tukar duit. Kod keterangan. Okey. Keterangan lah. Salah. Keterangan. Oh, ya. Copy. Itu saja. Dua. Tiga. Empat. Ya. Hop. Ni bio Saya belanja. Itu saja. Satu pendapatan, satu belanja. Satu tukar duit, satu punca. Kita tulis sini punca. Terjual. Yes. Medan. Jadi kalau kita run sepatutnya dia akan join lah. Macam tu. Jadual Medan. Kita macam tu. Ya, sebenarnya kita dah cantumkan semua kali. Betul. Jadi 962. Ya. Jadi dari sini kita nak buat kod baru lah. Jadi kita cakap kita nak buat kod borang 01 kan. Kita buat 01 dulu. Ya. Type di sini. Create
table kod borang 01. Saya ada kod borang, saya dah buat copy, saya lupa nak update. Sekarang ni saya nak cantumkan saja. Itu saja dulu. Okay, pasal saya punya ni tak tahu office. Jadi saya susah sikit nak cantum. Saya Microsoft anti sikit lah. Ya. Dah lah Windows cetak 4 kan. Kakak. Tak tahu je. Jadi kita execute saja. Kan? Ya. Sudah ada tu borang 01. Betul. Dia dah automatic ukur. Bagi 50 ya. Final. Kenapa ada selected kat situ? Ni yang baru punya. Pesan. Ya, itu saja. Itu saja kita punya rancangan kita pada kali ini. Kita akan bersambung di episod seterusnya. Ya, saya dahi dengan wabillahi hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kena tutup.